Assalamualaikum dan apa khabar kepada semua subscriber dan penonton Tinkerman Joe. Video kali ini agak berbeza sedikit daripada sebelumnya kerana kita tidak berbincang mengenai Suzuki RG Series, tetapi kali ini mengenai kereta ya. Pada video kali ini saya akan kongsikan koleksi video dan gambar-gambar lama mengenai aktiviti-aktiviti yang pernah saya lakukan bersama-sama dengan kereta saya. Klip video ni adalah kereta RX-8 saya yang dah lama saya miliki. Kereta ni tak gunakan enjin biasa yang ada piston, tetapi menggunakan enjin rotary. Pada asasnya enjin rotary ni mudah saja dia punya reka bentuk, tetapi ada kelemahannya yang ketara, iaitu cepat panas. Ditambah pula enjin rotary ni tidak popular di Malaysia dan agak sukar untuk mendapatkan spare part di mana-mana kedai yang menjualkan alat ganti. Baiklah, saya akan bincangkan dahulu mengenai Mazda 323F Lantis. Kemudian kalau ada permintaan, saya akan bincangkan mengenai Mazda RX-8. Di Malaysia, Mazda Lantis dikeluarkan sebagai hatchback dan sedan. Yang hatchback tu betul yang macam saya punya tu lah. Tapi yang sedan tu bukan Mazda Lantis, tetapi sebenarnya Mazda 323 Familia, atau nama kod dia Mazda BH323. Pengimport tunggal, pemasangan dan pengedar di Malaysia awal lagi dah misleading lah hatchback dengan sedan tu. Yang sedan tu tak betul. Sebenarnya Mazda Lantis sedan sama juga dengan hatchback. Dia tak ada frame pada dia punya tingkap atau windows dan dia punya design lagi cantik, tapi malangnya ia tak dibawa di Malaysia. Jadi model Mazda Lantis sedan yang sebenarnya adalah antara model yang paling rare di Malaysia dan kebanyakannya diimport masuk oleh penjual kereta recon. Mazda 323 Familia BH dikeluarkan dengan sedan dan hatchback 2 pintu, dan ada satu lagi model sport iaitu Mazda 323 Interplay X Neo. Dia 2 pintu coupe. Harap yang meminati Mazda Lantis faham mana satu Mazda Lantis sedan yang sebenar dan mana satu Mazda 323 Familia. Sebelum tu saya menggunakan Satria 1.6, lampu bujur yang di belakang tu, yang plate-nya di bawah. Saya juga telah convert body part Satria tu menjadi Mitsubishi Cyborg. Bumper depan saya gunakan Mitsubishi Mirage daripada varian yang sama, tetapi bumper Big Fog lamp. Yalah, zaman dulu-dulu kan tak sedar diri Proton dijadikan Mitsubishi kan. Duk perasan sendiri macam perak atau perak. Mazda 323F Lantis keluaran tahun 1997. Ini saya beli pada tahun 2001 dengan kapasiti enjin 1600cc. Saya tertarik dengan Mazda Lantis disebabkan tingkap pintu dia tak ada frame macam kereta sport lah kononnya. Harga saya beli masa tu 57,000, mahal. Bila saya beli, saya rasa power terlampau lembab jika dibandingkan Satria 1.6 tu. CC sama tapi lembab. Lawan pickup yang kancil 850 pun saya kalah. Saya selidiki lagi kenapa lembab. Bila saya dapat tahu kereta ni berat bandingkan Satria. Satria tu tak sampai 1000 kg. Yang ini 1200 kg. Jauh lagi berat daripada Honda Civic Vario EG9 SIR yang VTEC tu lah. Udahlah lembab, minyak kuat pula tu. Jadi disebabkan saya fed up, saya pun mencari-cari apakah enjin yang terbaik untuk menggantikan enjin 1.6 ni. Pada masa tu member-member lama lah bagi tahu tukarlah enjin turbo B8 180 ke B8 210 ke. Saya pun mencuba enjin popular dipanggil B8 210 yang sebenarnya BPD, iaitu turbo besar. Enjin daripada Mazda 323 Interplay GTR 4-wheel drive 210 horsepower, tapi saya gunakan gearbox 1.8, dapat lebih kurang dekat-dekat 300 horsepower lah. Kuat gila, rasa dia sedap lah. Dia punya G-force tu tarik kuat semua, boleh tahan lah.
Tapi bila saya fikirkan, long term cost akan meningkat kerana turbo ni pun sama juga macam rotary, dia punya musuhnya adalah panas. Saya mulakan misi mencari enjin yang sesuai. Saya cari kepada setiap pelusuk hubcap di seluruh Selangor dan Kuala Lumpur. Akhirnya saya terjumpa dekat dengan rumah saya dekat Sungai Besi, satu kepala Mazda Lentis. Kemudian saya tengok knuckle ataupun skru pengikat ada 5. Ini apa punya Mazda Lentis ni? Bila saya buka dia punya penutup enjin, bonnet pun tak ada, pakai papan je, saya tengok ada 3 intake ke apa pula enjin ni kan. Takkan 3 silinder kan. Saya tanya toke tu apa dia kata ini V6 lah, Mazda lah 2.0. Belakang ada lagi 3 silinder mah. Enjin serupa itu Mazda 626 Kronos mah. Piston ada special sikit mah. Itu intake ada bengkok sikit mah. Sini tarangnya. Dia kata saya sudah start, sekali dia rem keluar bunyi superbike pe. Terus saya berkenan, terus saya beli lengkap dengan display 44 dan gearbox pula, gearbox auto dalam masa tu. Ambil je lah, tak ada manual kan. So okey tu nak jual cepat sebab tak mau tengok, dah lama tersadar kat situ, 3-4 tahun jadi seorang tikui. Pada masa tu hubcap tu cuma 1,500 campur dengan rim 800. Itu je lah. Sebab dia pakai 5 naka, kena pakai rim lubang 5 lah. Saya gunakan enjin V6 auto ni sampailah tempoh khidmat dia. Semasa saya mengusahakan bengkel sendiri, saya menukarkannya kepada enjin 1.5 VVT atau kod dia ZLVE. Enjin 1.5 ZLVE ni daripada model Mazda Familia Protege atau nama kod dia Mazda 323BJ. Walaupun kecil 1.5, tapi dia punya range horsepower daripada 130 ke 150 horsepower. Lebih kurang enjin V6 KFZE 2000cc ni lah. Jadi siapa-siapa nak cari yang nak beli enjin kecil tapi power besar untuk Mazda tanpa menggunakan turbo, boleh bersaing dengan VTEC. Inilah enjinnya, ZLVE. Itu pun bergantung pada tahap RON. Kalau RON 95 dia dapat dalam 120 macam tu lah. Tapi kalau RON 100 dia akan capai maksimum lah 150 horsepower. Jadi standard RON tu penting untuk kita punya performance sebenarnya. Dan beberapa upgrade yang lain seperti injector, ignition coil dan juga gearbox, termasuklah ECU. Enjin ZLVE ni saya tak guna lama sebab ada masalah wiring, complicated sikit lah. Kemudian saya tukar kepada 1.8 BPDE, tetapi enjin tu mengalami kebakaran disebabkan ada kebocoran fuel rail yang berpunca daripada kebocoran O-ring seal pada fuel injector. Enjin B kereta saya habis terbakar, wiring habis. Lagi satu sebab saya beli enjin second hand daripada kereta orang. Performance dia mengecewakan lah. Ditambah pula enjin BPDE flat piston, bukan high compression macam enjin VPZE yang sebenar pada Mazda Miata, Mazda MX-5 atau kalau Ford dalam TX3 Ford Sampan lah. Itu high compression. Enjin BPDE bukan piston high compression, jadi fed up balik lah. Dan akhir sekali saya kembali kepada V6 KFZE 2.0, tapi kali ini manual.
Enjin V6 KFZE ni semua 6 piston dia menggunakan high compression piston. Permulaan video tadi bukan kereta ni, tapi kereta saya yang lagi satu, tapi dah jual lah. Dia pernah memiliki 2 buah lentis pada masa sontak. Satu lentis kepala hijau bodi merah, lagi satu lentis kepala hitam bodi gold. Dua-duanya transmission manual dan V6, cuma tak ada LSD lah. Enjin kereta ni standard pekak, tak pernah upgrade apa-apa kecuali exhaust saja dan juga crash plate. Satu ketika dulu kereta lentis saya ni dikenali dengan lantis kepala hijau. Ramai yang mengenalinya, banyak pusing ke luar Semenanjung, banyak terlibat dengan private race kelab-kelab kecil. Setiap kali ada pertandingan car detailing, saya dapat champion the ugliest lentis, Mazda lentis yang paling buruk di Malaysia. Itu kereta saya lah. Tapi pada satu ketika pula ia ada terlibat dengan unfortunate incident. Yang ni 2 orang sahabat lama saya. Yang sebelah kiri itu Mr. Jadum, seorang musician dan komposer, dan kanan tu kawan rumah saya dulu, Mr. Khairul Safwan. Dia pun memiliki sebuah lentis warna flat black. Kereta ni accident tu yang main drum tu yang bawa. Selepas repair, performance dia dah tak sama dah macam kepala hijau dulu dah. Dalam banyak kereta, kenapa saya pilih Mazda? Sebabnya sejak saya kecil lagi, saya dah dibesarkan dengan Mazda. Itu ada sentimental value lah. Datuk saya arwahnya pun pakai Mazda 1000. Saya mula belajar kereta semasa umur saya 15 tahun dengan Mazda 1000. Arwah bapak saya pun pakai Mazda 323 GLC hatchback. Jadi saya terlibat dengan Mazda jugalah. Mazda lentis engine 1.6 1600cc ni, dia tak adalah power kalau engine standard Malaysia lah. Kancil 850 lagi kuat pick up lah, terus terang saya cakap. Jadi itu sebab ramai yang kalau saudara-saudari jumpa akan menggunakan enjin sama ada turbo ataupun V6. Walau bagaimanapun enjin 1.6 dan 1.8 Mazda lentis ni, kalau betul cara penjagaan, cara tuning, kuat, adalah caranya kan. Kalau nak bikin Mazda lentis ni, saya dah tak buat lah, dah tutup buku, angkat tangan, cari orang lain lah. Dah ramai dah pomen mekanik super power, superstar kat di luar sana tu. Dia orang lagi super terror daripada saya. Saya ni kata kredit saja, ciput je. Setakat konsultansi tu boleh lah, macam mana nak buat tu, macam mana nak buat upgrade tu, upgrade ni lah. Uniknya Mazda lentis ni, dia punya bentuknya sangat aerodinamik, mendahului zaman dia dan masih lagi cantik sampai sekarang ni. Reka bentuk Mazda lentis ni sebenarnya dicipta oleh seorang juru reka bekas pekerja syarikat Porsche. Reka bentuk kereta lentis ni telah dicipta di Mazda Design Studio di Europe, diinspirasikan oleh Mazda MX-5 Roadster siri model yang pertama, iaitu NA, dan Mazda RX-7 FC3S yang juga diilhamkan berdasarkan Porsche 924 dan Porsche 944, membuatkan ciri-ciri keselamatan yang tinggi pada Mazda 323F lentis. Kesemua tu ada kaitan dari segi design dan juga safety. Boleh dikatakan Mazda lentis ni design dan juga pembuatannya over-engineered atau terlebih kejuruterannya berbanding dengan kereta-kereta sekelas dengannya. Justru itu tidak hairanlah ia lulus dengan cemerlang 5 bintang dalam ujian piawaian keselamatan kenderaan penumpang Euro NCAP dan juga Japanese NCAP. Biasanya pintu yang tak ada frame ni memang berat lah bandingan yang ada frame tingkap tu. Termasuklah Mazda lentis, memang berat pintu dia. Dari segi handling, Mazda lentis ni bawah sikit daripada Mazda Miata MX-5 tu. Dia rear wheel drive, tapi Mazda lentis ni front wheel drive. Mazda MX-5 50-50 weight distribution, depan belakang sama 50% weight distributionnya. Manakala Mazda lentis pula di depan 55%, di belakang 45%. Kedudukan enjin Mazda lentis diletakkan seberapa rapat yang boleh dengan firewall.
Okey, itu saja video mengenai Mazda 323F Lantis. Diharapkan video ini dapat membuka sedikit perseption baru kepada penggemar-penggemar kereta lah. Mungkin ada di kalangan yang menonton ni ingin tahu lebih lanjut dan lebih detail lagi apakah itu sebenarnya Mazda Lantis yang boleh katakan agak rare sekarang ni. Video ni kira macam mukadimah saya untuk memperkenalkan semula Mazda Lantis ni. Mungkin anda semua yang menonton ni ada cerita, mungkin ada yang pernah mengalami driving kereta ni, bolehlah sharekan komen di bawah tu ya. Kalau ada sambutan lagi, mungkin saya akan tambah lagi lah info mengenai Mazda Lantis ni, learning curve, bagaimana nak memahami kereta ni, dan saya akan buat macam series sikit lah. Itu pun kalau ada permintaan. Kalau tak ada, video ni satu je lah. Jika ada sambutan, saya akan tambah lagi video pasal RX-8 pula. Itu pun kalau ada sambutan. Okey, sehingga kita berjumpa lagi di lain video. Saya ucapkan berbanyak terima kasih kerana menonton sehingga penghujung video ini. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.